Hai semua, selamat datang ke NADI Terkini. Macam biasa kita terpaksa skip NADI World. Ada, bukan tak ada, jam 12 nanti. Yang menanti-nanti latest international update, especially lepas Manchester United kalah. We gonna have one edition later pukul 3 petang. And fokus kita sekarang ni sebenarnya terarah kepada saingan ACL. Dan hanya beberapa minit je lagi akan berlangsungnya sidang media yang melibatkan pasukan Johor Darul Takzim dan juga KAWASAKI FRONTALE sendiri. And of course, special edition NADI World ataupun NADI Terkini ni di mana kita akan bawakan lintas langsung sidang media Liga Juara-Juara Asia menjelang pertemuan kedua-dua pasukan itu. Dan sebenarnya Lily bukan keseorangan di studio dan yang akan menemani Lily di studio ialah tak lain, tak bukan bekas pemain kebangsaan Asmawi Bakiri. Hello bang, how are you? Yeah, okay, good Lily. Sihat Sihat alhamdulillah. Okay, abang Asmawi Bakiri ni dah orang kata 2 match back to back dah buat komentari mengenai perlawanan ini. Abang, how do you feel so far? Okay, macam kalau kita nak bincang balik ini, saya rasa ini yang dah sampai ke puncak. Nak lihat kedua-dua pasukan ini beraksi, nak tengok siapa, of course nak tengok siapa menang. Tapi pada pandangan saya, ini kali ini menentukan nasib JDT, di manakah sebenarnya kekuatan JDT setelah menang 2 perlawanan. Alright, sebenarnya banyak persoalan yang bermain di minda saya dan mungkin penonton-penonton di rumah. Tapi kita nak saksikan sidang media terlebih dahulu. We are able to get points in the last 2 games and hope to continue that for the next game as well. But the opponent JDT is the home team here, so hope we can focus on to play a good game tomorrow. Okay, thank you. Mr. Sasaki, please. 中2日で同じ相手との連戦ということで、明日の試合でしっかり相手に嫌だなって思わせることができる試合をすることが大事だと思うんで、結果はもちろんですけど、内容でもしっかり圧倒して勝てるようにしていきたいです。We will play against JDT 2 times in a row. So hopefully I can play aggressively with them and give an image of Kawasaki as a strong team and do my best. Okay, thank you very much. From now on, we'll take questions. Please raise your hand if you have any question and wait for the microphone. Thank you. No, Jake, Zach. オリックスに誕生日おめでとうございます。ありがとう。遠征先ですけど、何かお祝いとかされたんでしょうか。いや、まあみんなからおめでとうという言葉。No, it's More the question is, it's his birthday, so it's a happy birthday. And have we done anything to celebrate his birthday? はい、そういうことです。Nothing in particular. ジョホールが、ウルさんに勝利しました。その結果を受けて、そのジョホールに対する認識だったりとか、戦い方を変える必要がある、そこはこう戦い方を変えますか、そのあたりいかがでしょうか。JDT won the last game against Ulsan. How would you evaluate that, and would you need to change your game plan? いえ、もう認識としては、もう、ここに来る前からジョホールは力があるというふうに、思ってましたし、1戦目の、広州とのゲームを見てもそう思いましたし、ウルサンのゲームで改めてもう力があるチームだっていうのはね、もう確信しましたので、もうそこで戦い方を変えるとかそういうことではなくて、自分が思ってた認識通りのチームだったので、そういう意味で言うと、自分たちが100% の力をしっかり出さないと勝てないと思っているので、そこへの準備と、もう自分たちにしっかりとフォーカスしながら戦いたいなと思います。I already knew beforehand that JDT is a good team, and it was the same thought that I after saw them play against Ulsan. So hopefully our team would play in our style and have a good game against them. okay. Thank you. Yes, gentleman in the front. Thank you.
definitely you will focus on player 9 and 45, the two strikers of JDT. But without tactical or in the midfield to move the ball, create the chances, is there any plan to stop the midfield before they pass to these two, number 9 and 45? What is your plan? JDT の中盤から前にボールを持っていくっていうことが結構彼らの戦いの一つの戦い方でそういった場面も多くなってくると思うんですが、そういったところをどうやって止めるといったことを考えていますでしょうか。なかなか相手の攻撃のクオリティというのは非常に高いので、簡単に止めることは難しいかなとは思ってます。ただ、そういう意味では自分たちがしっかりとボールを動かすこと、同じ話になりますけど、自分たちの戦い方にどんだけ持っていけるかと、そういうものが勝敗を分けるのかなというふうには思っています。Their quality is very high, and of course it will be a very difficult matchup. But what will be important is to try keeping our style and moving the ball around and have a good agility with them. Okay, thank you. First and second, yes, thank you. First here, thank you. 佐々木選手に、相手は球際の激しさだったりとかミスを許さない、決定力がありますけれども、どういうところを気をつけて試合に入りますか。To the player, JDT have a good scoring ability and have good moves around the ball. How would you play against that? 球際のところだったり切り替えのところは負けないようにやっていきたいですけど、やっぱりミスを恐れてやっていたらいいプレーは出ないと思うので、そこは思い切ってチャレンジしてやっていきたいです。I hope to make challenges and not to be afraid to make mistakes when playing against them. Okay, and the gentleman in the back first, and then we'll get back to you. Thank you. Hi, I'm Mikal from Astro Arena, Malaysia. First and foremost, my question to Coach. Do you think you guys have an advantage playing against JDT, who played almost identical starting 11 for the first two games, compared to you guys rested 10 players against Guangzhou the other day? 監督への質問で、JDT は過去2試合メンバーを変えずに戦ってきているかと思うんですが、一方川崎は、過去2試合で、選手の入れ替えを行って試合を行っているという点で、川崎が少し有利に、感じていますでしょうか。いや、そこはそうは思っていませんね。当然ね、連戦っていうのもありますけども、気候的な問題、自分たちはやっぱり5時からのタフな本当に時間帯のゲームなので、選手を入れ替えてもなかなか疲労のところは抜けていくとは、抜けるのは簡単ではないので、そういう意味で言うと選手を変えたからとか相手が連戦だからとかそういうものは関係ないと思って挑みたいと思いますし、そういうところのもし選手がそういうものを持っているんであれば、そういう油断は一番禁物かなというふうに思います。繰り返しになりますけども、やっぱりここでのスタジアムでのアウェーゲームっていうのは非常に難しいですし、自分たちは本当に久しぶりっていうんですかね、声援もある中でというか、そういう意味で言うとそういうものに飲まれないこと、それが本当に自分たちの一番すべき準備だなというふうには思っています。I do not think that there's an advantage for us. We have been experiencing tough times with the weather here and the condition, and if the players have that kind of mind, I should reassure them to not to underestimate or
take an advantage and be focused to play well in our style. Okay, just one more question. And follow-up question would be special expectation ahead of your number 9 striker, Leandro Damião. He missed an opener against the first game, group game, and he was rested in the second game. So is there any special expectation on him? Sorry, you mean to the coach? To the coach. To the coach. 監督への質問で、9番のレアンドロ・ダミアンに、期待することはありますでしょうか。いやもうやはりゴールのところですね、彼が前線でどれだけゴールへ向かっていけるかというところと、当然次のゲームは相手の攻撃的なチームでもありますので、攻守に守備のところも必要なタスクはあるのかなと思っています。I of course expect him to score a goal. JDT is a very attacking style of play attacking style of football. So of course I would want him to goal. Okay, thank you. 監督と佐々木選手にこの後、スタジアムが借りますけど、この後の公式練習の時に確認しておきたいこと、芝だったりとか見え方だったりとか、そういうところはありますでしょうか。To both, is there anything you want to check after this when we have the official training and when we do the training in the stadium today? いや僕自身は、そんなにはないというか、芝生は間違いなくこのスタジアムが一番いいでしょうし、あとはスタジアムの、大きさとかそういうものに圧倒されないようにそういう準備ですかね。Nothing much for me. I know that this stadium has a really good pitch. So what I would want to be aware of to not to be taken back by the fans when we are on the game. 芝生もかなりいい環境だと思いますし、明日はたくさんのお客さんも入ると思うので、そこの雰囲気に飲まれないこと大事ですけど、自分はすごい明日楽しみです。I know that this stadium has a good pitch, and moreover, I think it's the atmosphere that we will be careful of, and I am looking forward to play tomorrow. Okay, thank you. We'll take the next question. Yes, Isaac. Earlier you mentioned that JDT have a very attacking style of play. I'm just wondering how he plans to exploit that and take advantage of that intent to keep going forward. 先ほど監督、JDT は攻撃的な面も多いということをおっしゃっていたんですが、それに対してどういった対策をしたいと考えていますか。そうです。簡単な作業ではないと思いますけれども、やはりチーム個の能力がすごい非常に高い選手が多い中で、その中でも組織だったビルドアップも含めて素晴らしいプレーをしてくるので、より自分たちが組織的に戦うということが重要になってくるというふうに思っています。I think, of course, it won't be easy to stop them, and they have a good quality player, and the team is very organized. So hopefully, we will be more over in organizing our team and play against them. Okay, thank you. If there are no further questions from the room, I'd like to end the press conference, and we'd like to request a quick photo session before we let you go. Thank you. Alright, selesai untuk sidang media pasukan Kawasaki daripada Coach Toru Oniki dan tadi dia Asashi Sasaki. Bang, tadi saya tengok dia punya coach kan, banyak soalan daripada reporter semua tanya
taktikal dan sebagainya, tapi apa yang dia cakap, dia nak kekalkan style, dia macam tak kisah pasal JDT bang, macam mana ni? Ya, betul Lily. Betul, agak teruja dia punya cara jawapan. Dia tak menghiraukan apa yang ada kekuatan JDT ketika ini dengan menang, dengan penjaring apa semua. Dia lebih menerapkan atau menekankan kepada pasukan dia mengikut style dia dan cara dia. Okey. Abang Mawi, tadi coach ada cakap juga yang mereka terkesan dengan cuaca di Johor kan. Mungkin ini akan jadi advantage untuk pasukan Johor ataupun mereka sempat untuk biasakan diri dengan cuaca di sana. Ya, memang betul. Mereka terkesan kerana dua perlawanan mereka pukul petang, 5 petang. Jadi of course berbeza dengan waktu malam. Cuma pada saya membezakan sedikit dengan JDT. Of course JDT menguasai keseluruhan padang dan tempat sendiri sebagai pasukan tuan rumah. Tetapi balik kepada segi pengalaman pemain dan pasukan Kawasaki ini cukup berbeza. Mereka dah adapt dua situasi berbeza, petang dan malam. So saya rasa tak ada masalah untuk mereka hadapi game pada malam nanti. Okay, we also can see that confident pasukan Kawasaki ini tinggi, macam kita cakap tadi, dia tak kisah apabila kita tanya pasal JDT, and then especially birthday coach ni, mesti mereka nak memberikan sesuatu. Abang tengok macam mana? Betul, nampak jurulatih mereka tak begitu sekali lagi dia tak menghiraukan apa yang JDT ada sekarang ketika ini. Dia lebih mementingkan kepada pemain dia, pasukan dia, dan mencorakkan corak permainan yang mereka ada. Itu yang saya nampak mereka cukup confident, advantage dan cukup berpengalaman dari segi nak menghadapi permainan dengan JDT nanti. Atau itu satu orang kata psikologi yang mereka mainkan supaya pasukan JDT rasa something. Betul. Rasa macam tu juga Lily, because dia sebenarnya tak nak receive dia tekanan tu, because dia kena nak berdepan dengan JDT punya rekod kemenangan 2 game, mereka 1 draw, 1 menang. Jaringan Bersen dan Frontale tengah baik. Jadi dia tak even wartawan mengajukan kepada mereka kekuatan JDT nak main di tengah dengan ada penyerang pun dia tidak menjawab dengan baik. Dia nak ubah pemain ke ataupun pasukan, tapi lebih menerapkan kepada konsisten ataupun corak permainan mereka sendiri, style of Kawasaki punya play. Okey. Abang Mawi, of course Kawasaki akan berikan cabaran buat pasukan JDT, tapi mungkin Abang Mawi daripada pengamatan ataupun Abang Mawi punya penglihatan, apa taktikal yang akan diturunkan pasukan Kawasaki ni? Okey, itu menarik Lily. Sebenarnya taktikal saya rasa cukup akan berlaku dengan pertukaran pemain. Agak terkejut kerana perlawanan pertama dia menurunkan hampir kesebelasan utama, tapi perlawanan kedua mereka menukar 10 pemain. Tinggalkan penjaga gol seorang saja untuk kekal 2 perlawanan. Dan saya nampak ini taktikal yang berani dan mereka dah mahir ataupun dah biasa dalam menghadapi corak keadaan sebegini, dan itu menarik sebenarnya. Dan saya rasa untuk berdepan dengan JDT mereka akan menurunkan pemain terbaik dan hasil daripada macam eksperimen. Perlawanan pertama turunkan pemain utama, kedua boleh makan game dengan Gozong. So mereka menerapkan elemen seperti latihan dan buat persiapan untuk lawan JDT. So ini perkara menarik. Saya rasa jangkakan dia akan buat pertukaran yang lebih besar dan lebih style untuk lawan JDT. Okey, Abang Mawi, ini menjadi kebiasaan buat pasukan Kawasaki ke, di mana mereka menukar macam tadi Abang Mawi cakap siri 10 pemain meninggalkan seorang jaga gol. Ini memang terkenal dengan Kawasaki ataupun ini adalah cubaan baru yang mereka lakukan? Okey, dia sebenarnya dia sekali meliputi demand of tournamentnya Lily. Ini 3 hari rehat, 2 hari rehat, main balik. So sebenarnya dia rotate penggiliran pemain. Itu lebih penting. Berbeza dengan JDT, tak ada buat pertukaran 4-5 saja. Tapi untuk Kawasaki saya cukup berbeza kerana dia dah tahu dah demand tournament begini. Bila main macam ni kan, main dalam keadaan begini 3-4 hari rehat, dia menurunkan pemain yang dianggap boleh selesaikan masalah dengan Gozong. Dia turunkan pemain yang second team. Kemudian dia menilai balik pemain itu boleh direhatkan untuk berdepan dengan JDT. So sebenarnya mereka dah perancangan awal. Saya jangkakan ini bukan plan mereka dah sampai. Sebelum ni pun mereka dah tahu yang mereka main pukul 5, main pukul 10 dengan JDT. JDT 2 kali menang. Ada Bersen, ada Frontale, dia dah ni. So saya rasa dah kaji. Dan saya punya pandangan ketika ni pun apabila press conference ni berlaku pun saya jangkakan bahawa JDT akan menghadapi sedikit kesukaran nanti. Kesukaran Kesukaran depan dengan Kawasaki ni. Okey, bila cakap mengenai kesukaran, siapa player to watch untuk pasukan Kawasaki ni? JDT perlu takut dengan siapa? Bukan takut lah, macam
kena awasi dia lah. Okey, Li. Dia macam ni. Lawan Osan, dia 1 gol saja. Dia dapat melalui set piece last minute daripada centre back mereka, Kurumaya. Kurumaya ni dah skor 3 gol. Okay. Daripada 9 gol daripada Kawasaki ni, berbanding dengan JDT ada 7 gol. Bolos sama ni, 1-1. Tapi Kawasaki ada 1, 2, 3, 4, 5, 6 orang pemain penjaring gol yang merisaukan saya. Dan kebanyakannya 4 pemain ini dah menjadikan 2 gol. Kurumaya defender tu, dia main centre back tapi dia ada skor 3 gol melalui set piece apabila corner atau free kick. So ini merisaukan saya. Plus penjaring gol ini adalah second pemain daripada kelab Kawasaki. Plus dengan Leandro siapa tadi Leandro Domio. Ini pemain yang saya anggap paling menyelah dekat Kawasaki kerana dia adalah antara pemain pasukan Brazil tahun 2012 sukan Olimpik. So saya rasa ini jangkaan saya pertahanan JDT perlu berwaspada dengan 4 atau 5 pemain Kawasaki nanti. Alright, tapi Lily sempat juga tengok Instagram macam penyokong-penyokong JDT sendiri. Ada yang merisaukan seorang pemain ni, nama dia Chanatip Songkrasin. How dangerous Chanatip ni, Abang Mawi? Ya, tertinggal pula Chanatip. Okey. Kita kena tengok Chanatip skor daripada 8 gol hari tu. Dan skor Chanatip datangnya daripada dribble, Lily. Yep. Dia dribble daripada kawasan tengah, not tengah, dia masuk kawasan attacking third. Attacking third ni selalu dia punya flow tu mesti macam tu lah. You mesti beat one by one, you mesti try everything. Tapi Chanatip buat. Dan ini kelebihan Chanatip, kekuatan Chanatip sendiri. Tak besar, tak tinggi, kecil, tapi laju, speed. So kalau dilihat Chanatip ni, dia pun dah tahu style of Malaysia punya permainan kerana base dengan Thailand kan. Ya, jangkaan saya ini lagi satu pemain yang akan merisaukan JDT. Ya, kerana bukan saja dia boleh menjaringkan gol, dia boleh control the game di tengah, dia boleh buat passing everything dan dalam senarai penjaring gol. So saya rasa daripada 9 gol ni dia ada dalam senarai. So saya rasa JDT kali ini bekerja keras bukan saja dengan pasukan Kawasaki, tapi dia kena bekerja keras dengan the mark players head to head. Daripada mungkin start daripada defender yang boleh score, midfield and attacking. So rasa kerja keras kali ni. Keras. Okey. Very orang kata versatile player Abang Mawi. Baik, banyak lagi yang kita nak bincangkan selepas ini, tapi kita nak berehat seketika dan kembali selepas ini.
Bertemu kembali masih lagi bersama dengan Lily dan guest saya hari ini Asmai Bakiri untuk sesi sidang media perlawanan yang akan berlangsung Johor Darul Takzim dan Kawasaki Frontale. Tadi kita dah dengarkan from Kawasaki dan kita nak dengarkan pula perkembangan pasukan Harimau Selatan selepas ini. Tapi Abang Mawi, saya tak puas lagi nak bercakap mengenai player to watch tadi abang ada sebut dua nama ni. Canatip antaranya mungkin apa yang perlu dilakukan pasukan JDT untuk tak terkesan dengan player-player sebegini, Amawi. Okey, kalau Lily cakap lagi tanya kenapa player-player ni JDT kena ambil perhatian je, saya setuju Lily. Kerana kena lihat balik. Saya nak recall balik macam mana mereka menang 8-0. Cara mereka pergi mendapatkan gol dan pemain yang menjadikan gol. Saya merisaukan sebenarnya keadaan ini kerana first game mereka melalui set piece corner yang kita bagi tahu tadi, Kurumaya. Dia center back tau tapi ada 3 gol. So set piece dia akan naik. Tapi pada 4 pemain lain tu seperti Chinan, Ten Migai, pemain berusia 20 tahun, 2 gol semua ni, 2 gol. Kobayashi, Canatip 1 gol. So ini meramaikan lagi jumlah dia attacking Kawasaki untuk pergi attack JDT. So saya rasa merisaukan kalau banding dengan JDT nanti. Jadi kita JDT fokus kepada 2 pemain, Voluntaries dan Bergson, 2 penjaring gol saja yang konsisten. So itu tak cukup kuat untuk JDT dan kuat kepada Kawasaki untuk menang bola, untuk pergi dapatkan gol. Di tournament ni yang penting goal scoring. You score, you menang. So saya rasa jangkaan saya pada Lily lah, kalau Lily tanya lagi, bang, main ni mana datang ni apa semua ni, yes. Kekuatan Kawasaki terletak kepada tim dia dan kualiti pemain yang ada dalam pasukan Kawasaki. Okey, bercakap mengenai keputusan sebelum ini, Kawasaki menang 8-0 kepada Guangzhou, kemudian draw dengan Ulsan. Tapi untuk pasukan JDT pula berjaya meraih kemenangan dengan Ulsan. Jadi abang, prestasi JDT so far, apa pandangan abang? Okey, prestasi ini menarik Lily. Kalau ikutkan, abang suka tengok pada keadaan graf. JDT lawanan pertama abang anggap laluan mudah. Kerana kita tolak ke tepi apa pasukan Guangzhou ada. Kemudian perlawanan kedua mereka sebenarnya struggle Lily. Struggle dari segi corak permainan nak bermain tu. Bukan menidakkan kehebatan JDT walaupun tekan abang tepat 2-1. Tetapi 2 gol melalui corak permainan gol nak dapat adalah mistake daripada pihak lawan. Bukan plan yang nyata, plan yang kuat daripada JDT untuk pergi attacking dan menang. Ya betul, 3 minit awal telah mengubah nasib JDT kerana 3 minit awal tu menjadikan gol. Tetapi datangnya macam mana? Mistake daripada pemain pertahanan Arsen. 2 pun Arsen Hyundai punya mistake. Tapi perkara positif, gol tu datang daripada JDT punya pemain-pemain yang memberikan pressure tekanan. Itu plan mereka. Tetapi masih lagi sebenarnya, masih lagi tak kuat lagi untuk JDT dapatkan gol secara mereka punya plan secara terbuka. Tapi apapun, kelebihan JDT adalah lebih kepada penguasaan bola dan juga semangat ataupun pemain-pemain mereka abang rasa bermain bermati-matian untuk JDT. Alright. Sempat saya tanyakan kepada Abang Mawi tadi sebelum kita start show, bang, back to back JDT dah menang ni. Macam cakap, mereka memang fight habis-habisan dengan Ulsan. So, akan ada faktor keletihan ataupun bagaimana? Ya, iaitu saya setuju juga. Saya takut sebenarnya apabila lawan dengan Ulsan Hyundai ini, JDT dah sampai satu tahap yang mungkin maksimum. Abang jangkakan, abang tak cakap diorang keletihan ataupun penat, tapi mungkin sedikit power tu akan hilang because second game tu begitu tension sebenarnya. Dan excited, semua orang tengok game tu very bad. JDT dapat gol, draw, sedang dapat gol cantik. So expectation dah sekarang ni mungkin by graph perjalanan game tu JDT dah sampai tahap di atas. Mungkin merisaukan sedikit pada pandangan saya, dia akan flop because nak lawan Kawasaki. Kita tengok corak Coach Kawasaki jawab pun tadi pun dah menambahkan dia sebenarnya dia macam tak heran pun JDT. Dia macam dia kata, no, we play our style, we have a player. Kita akan our style, itu je dia cakap kan? Dia cakap macam tu. Dia tak heran pun JDT ada 2 penyerang semua. Berbanding dengan Kawasaki because dia punya momentum game, main petang, you penat, you struggle, cuaca bla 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 panas, you draw. Right? Nasib dia tak kalah. Game kedua, dia dah baca game. Dia dah tahu tim ni boleh makan, dia turunkan the second team. Betul tak? Lebih kepada meriakkan hampir keseluruhan first 11. Now lawan JDT, dia akan kumpulkan the best untuk lawan JDT. So,
Nampak tak dekat sini? So agak JDT akan kita tak panggil struggle, tapi JDT akan have a good fight lawangan KAWASAKI. Okey, tapi Abang Mawi cakap mungkin mereka akan keletihan sebab dah di tahap maksimum, ataupun I don't know lah, in my opinion, macam bila dah ada kemenangan di perlawanan pertama, kemudian kemenangan di perlawanan kedua, adakah ini juga akan jadi satu jalan yang baik untuk mereka? Momentum tengah sedap, lepas tu akan jumpa tim yang kuat. Awak dia think, Abang? Oi, bila tak setuju cara Abang jawab tadi tu, mesti kenapa nak kena penat bang? Kenapa ni kan? Betul. Ya, kita nak macam tu. Kita nak JDT apa musim kita panggil power sebenarnya. Power lagi untuk habiskan dengan KAWASAKI. Kerana momentum tu betul dah cantik dah. You menang 1 game, 2 game tengah mendaki kan, the momentum graph tu tengah naik. Yes, betul. Dan kita mengharapkan JDT begitu. Pada masa sama mungkin Benjamin Bora kena lihat jugalah head to head dengan KAWASAKI ni, mungkin sedikit dia tak boleh main dengan macam mana 2 game hari tu. Dan mengharapkan pemain-pemain tak ada injuries, mungkin mengharapkan sedikit isu penjaga gol selesai. Farizal pun dah boleh turun, kita tak tahu. Kemudian tak ada kecederaan, dan yang paling penting 2 pemain ini konsisten pergi dapatkan gol. Because JDT, team JDT winning is about scoring. They have a player individu yang boleh penjaring gol dan dia boleh play attacking untuk mendapatkan gol. So kalau JDT control itu, teruskan bentuk tu and put a more power lagi, because nak lawan KAWASAKI, dia boleh menang. Alright, cantik Abang. Kita nak dengarkan pula sekarang ni sidang media yang berlangsung tadi, kita dah dengar daripada KAWASAKI, dan sekarang ni kita nak dengar pula apa kata coach dan player daripada Johor Darul Takzim. Good afternoon, ladies and gentlemen. Welcome to the pre-match press conference of AFC Champions League 2022 group stage. We have invited Benjamin Mora and Matthew Davis from JDT-FC. Before we take the questions from the room, I'd like to ask the head coach and player of their general comments on upcoming match. Hi to everyone. Well, it will be a very tough match. We all know that KAWASAKI has a lot of good things to watch. Very good team. We have seen them for the last 2 games they have played, and they have good players. The performance is quite sharp in many ways. So, of course, we're going to face a great team. Another giant from ASEAN. They are top of the league, in the J League. So, it's not easy for JDT. It's not easy for JDT, but we have been recovering the players since yesterday and the day before after the game. We were here for 2 hours after the game recovering the players, not wasting time. And we expect to do our best. And we hope the players are in the same symphony to go out the pitch and start in a good way, so we can continue like this throughout the game. Thank you very much, Coach. Mr. Davies? Yeah, I think just adding to what Coach has said just now, they're obviously an incredible team. It's no coincidence they're the top of the J League, which is arguably the toughest league in Asia. So for sure, we know we're going to be up against a really difficult team tomorrow. But by that same notion, we've shown we're not just here to make up numbers. We're here to compete, to fight, and to play a good style of football. So, we hope we can carry on the momentum that we've had from the last 2 games and really continue this good run we're having. Okay, thank you very much. From now on, we'll take questions from the floor. Please raise your hand and wait for the microphone. Thank you. Okay, Coach. How's the condition for coming tomorrow match? Is he ready, or you will field either Izam or Farizal for coming this tomorrow night match? Hazik has been surprisingly very, very good in the performance. Every time JDT needs him. Unfortunately, he had a hard knock in the shoulder, so
if he's able to play with one hand, I will put him, but I don't think so. So he will be out for a few days. He will be out for a few days, recovering from his shoulder, and then hopefully come back as soon as possible. He's a young boy. He recovers fast. He has a good mindset, so he's going to be back soon. And then I don't really know who is going to play, if Farizal or Izam, but whoever plays of them, it will be okay. Okay, you said. Yes, please. Okay, you said just now that you had watched Kawasaki play before in the first match. So, do you identify which player that is very dangerous and to be marked for tomorrow night match? Oh yeah, of course. They have good players. They have 3 Brazilian, and the number 9 is a really good player. He's really strong, really tall, really mobile. In the middle, Smith, he has a good control of the ball. The winger also comes to play similar to what the Korean team give us. They are very similar in the structure. The first game that they played in between them, we saw the similar styles facing each other. And they draw 1-1. That was good for us at the end of the day after our result. This is a very good result that they had. But they tried to build up from the back in the same way. They are a team that they attack in the possession way. So, I mean, we know they are very strong in a lot of ways. Japan as a country is amazing in the mindset, in the culture, in the professionalism, and the discipline. So they take it to the football, right? So I really admire football of Japan. I really admire the country, and I love to learn from them and to play against them, because I think they have a lot to give to Malaysian football. Okay, thank you. Who will next ask question? Please raise your hand if you have any. Okay, thank you. Hi, Coach. Carl from Astro. For the first 2 games, you used the same 4 import players as allowed. Do you think for the 3rd game, you're gonna shuffle import players to, especially Denmark and Leandro Damian, number 9? We're working on that. We're working on that because still today we're going to have the final feedback of the players that have been playing, Fernando, Bergson, and Leandro. It's not a secret that they are tired, because they have been running a lot especially in the last game, right? The first game, maybe we didn't have that much of fitness execution right there in the pitch, but last game was really tough. So the feedback will be tonight, and of course, if we need to change, if we need to shuffle some players, we will. The thing is, we need to understand that we play for JDT. We don't play for anyone. We play for the team, and whoever is in the best shape and whoever is in the best fitness level will have to play the game. Okay, thank you. Yeah. One more. You asked one more. Okay, cool. Thank you, Coach. For the upcoming game, how you keep on inject some good win mentality to the players, keep have the motivation and passion throughout 90 minutes every game? How you manage to inject all this element to your players? Well, I think it's not only me. I mean, it's a lot of situations. You know, I try to do my job, my quota of motivation, but I think they are professional players. They know what legacy and history means to them and their families. They know
they are the best team in Malaysia, and they need to respect what they have been doing for a long time. So the only way to respect that is doing the same. We cannot change and we cannot betray the DNA, the identity that has given them a lot of breaking records, a lot of titles, a lot of really good things in their careers. So they know this is what they do. This is what they do. So we're not gonna change for anyone and for anything. At least until the day I'm here, we're gonna try to do this every game, in every competition, every time. Okay, thank you. Please wait for the microphone. Question to Max. Okay, Max. Style of Korean and Japan play, they will use flank. They move fast in flank. So what your expectation for tomorrow night match? Because definitely they will attack by using left and right flank. Yeah, I think their style of play is obviously very dynamic, very fluid, meaning they can rotate and they'll attack through the flanks, but at the same time it can be any player from any position attacking through that area. Very fluid, very dynamic. We're kind of working on that tactically. So yeah, we expect a really tough game. But I think we've shown the way we've come out, the way we've played, the way we've pressed. We want to stay true to the ethos and the style of JDT. So we want to play really exciting football. We also want to attack. We don't want to come out and set up defensively, which might be expected of us. So yeah, it's going to be a really difficult game, and they're really fluid and dynamic in their attack, but we expect that of them, and we have experience at this level now. So yeah, we should be using that to hopefully create a positive result for tomorrow. Okay, thank you. We'll take next question. Okay. All right. Question to Matt. How do you adapt from playing the usual right back position to the third centre back on the right side, alongside Sharul Saad and Shane Lowry? Yeah, it's not been an easy adaptation, but I think we spoke about it as a team earlier on in the year that kind of every player in this team at JDT has to be able to play 2 or 3 positions, and that's what's expected of us, and that's what's required of us at JDT. So, obviously competition for places is really high in JDT, and you need to have, that ability to play 2 or 3 positions. But I'm happy to play whatever position is required of me. As long as I'm playing, I'm happy, and I think I can speak for most players when they say that that's more or less the same feeling for them. Looking forward to the individual duel with their Brazilian from the left side, which is your right side, yep. Our right side. You have something to expect from this Brazilian compared to number 9 as well? Yeah, they're obviously really incredible players with a lot of experience. So it's just nice from my perspective to come up against these kind of players with such good talent and experience at such high level. Just to kind of benchmark myself or benchmark ourselves as a team against some of the best players in the world. So it's just a nice feeling to come up against those players, and just excited for the challenge really. Okay, thank you very much. If there are no further questions from the room, I'd like to end the press conference. Thank you very much for your attendance, and I'd like to request a quick photo session before we let you go. Okey, nampak macam tense sikit. Walaupun dah menang 2 perlawanan, tapi akan berjumpa dengan pasukan yang besar, Kawasaki, pada hari esok. Abang Mawi, sebelum kita nak go for kebarangkalian yang orang kata tak best mengenai JDT akan berjumpa dengan Kawasaki, tapi saya nak tanya dulu. Mungkin Abang Mawi nampak apa yang menjadi tunjang kemenangan pasukan JDT dalam 2 perlawanan sebelum ini? Mereka kekal positif untuk 90 minit masa bermain.
Okay, it's about teamwork dan ada individu penjaring gol untuk JDT. Itu sebenarnya apa yang JDT ada, apa kekuatan JDT. Tapi pada masa sama, menarik JDT ni ialah kita tahu Benjamin Mora pun bagi tahu dia nak tengok balik macam mana Kawasaki, dia nak turunkan pemain, mungkin nak buat penggiliran, mungkin nak ikut head to head tim lawan, itu penting. Dan untuk JDT betul, dua perlawanan tu pertukaran pada perlawanan pertama berlaku 4-5 orang. Sama juga perlawanan kedua 4-5 orang juga berlaku. So dekat sini pemain yang bekerja keras yang dah dapat iktiraf sebagai dua game yang menarik, of course Bergson, Frontale dan Natso Insa, antara saya rasa pemain yang akan struggle, yang akan lebih kepada team players yang kita baca ni reading game player, dekat mana-mana dia ada dia imbang kedua-dua attacking dan defending, dan semua pemain saya rasa Matthews, Kobe Ong, Sean Lori, Syarul semua bekerja keras semua kan. Seperti yang Benjamin cakap tadi lah, kalau nak mengekalkan apa yang JDT kuat sekarang ni, is the extra power of the nak lawan Kawasaki ni mesti ada dekat pemain JDT sekarang. Okey, Coach Mora juga ada mention yang memang mereka akui lah mereka tengah orang kata penat ada faktor kepenatan tu lepas menang 2 game back to back. Mungkin ini akan memberi impak dekat perlawanan seterusnya. Maksudnya penukaran pemain macam dia kata tadi, yang fitness yang akan main, yang ada fitness yang akan main. So akan ada pertukaran, so macam mana impak dia kepada pasukan dan juga opponent? Okey, saya jangkakan ada pertukaran, mesti ada. Saya rasa jangkakan ada pertukaran. Pada perlawanan kedua pun dia buat pertukaran seorang saja, Afiq kepada Nazmi. So saya rasa game ni ada dia bukan panggil bergiliring. Dia panggil penukaran pemain mengikut kehendak perlawanan nak lawan tim lawan. So saya jangkakan itu akan berlaku, dan untuk Benjamin Mora sebenarnya diorang pun dah sedar, diorang pun tahu, dan hakikat Benjamin Mora pun bagi tahu, dia pun admire dengan bukan saja pasukan bola sepak Jepun, di Jepun sendiri dengan prinsip disiplin, corak permainan, individu, ramai pemain national team kat situ, 4-5 orang ada kat situ, quality. So dia pun mengakui, tapi pada masa sama dia pun sedar itu yang lebih menarik, kerana itu lebih bagus untuk JDT, kena alert of the team nak lawan tu is lagi bagus daripada JDT shock sekarang dah 2 kali menang, ada scoring, nak pergi main. So saya rasa itu lebih bagus untuk Benjamin Mora. Dan saya jangkakan, mengharapkan ada perubahan pemain itu mengikut kehendak perlawanan, dan saya jangkakan itu yang Benjamin Mora akan buat. Okey, siapa yang Abang Mawi jangkakan akan ditukarkan? Ramalan lah siapa yang akan ditukarkan? Okey, bagi pada pandangan mungkin sedikit seorang pemain di bahagian, tak tahu nak cakap, mungkin attacking, mungkin defending, mungkin midfield. Saya jangkakan tiga-tiga tempat ni ada mungkin akan berlaku, kerana nak imbangkan tadi Matt pun bagi tahu the Brazilian sebelah kiri tu kan ada Martinho tak saya, dia pun akan turun beraksi, Leandro nanti ada. So kalau ikutkan Lily boleh saya tengok sekejap. Okey, ni biasalah ni, tapi mungkinlah sedikit midfield lah kot. Mungkin Afiq balik kepada tempat Nazmi, mungkin Ramadan nak main tempat Aiman, Sapawi diturunkan dulu, mungkin itu berlaku. Okey, tak apa. Kejap lagi kalau kita dapat cross dengan Kal, kita tanya kalau dia ada insight mengenai penukaran yang akan berlaku pada hari esok. Baik, kita nak berehat seketika dan kembali selepas ini.
Lagi. Testing. Partner. Kal. Yes, boleh dengar Lily. Yes, boleh dengar. Alright. Okay, relax. Kita orang bawa keluarkan halau ni. Okay. Welcome back everybody yang baru je bersama dengan kami. Anda sedang menyaksikan Nadi Terkini dan baru je berlangsung ialah sidang media bagi perlawanan Asia yang melibatkan pasukan Johor Darul Takzim dan juga Kawasaki Frontale. Dan masih lagi bersama Lily, Abang Mawi. Okey, Abang Mawi okey lagi? Okey. Okey, kita nak sambung from our last conversation. Abang Mawi, mungkin Lily nak tahu jugalah kebergantungan pemain-pemain lain dalam pasukan JDT kepada dua import Bergson dan juga Voluntary. Yes, betul. Kerana mengharapkan saja kepada dua pemain ini untuk menjadikan gol, kita takut dia kena mark, kita takut dia kena block, kita takut dia everything Kawasaki akan buat untuk dua pemain ini. Dan soalan tadi yang diberikan kepada coach Kawasaki pun, yes, you tak ada plan ke nak block the midfield of JDT passing dekat diorang ni? Dia cakap, okay, kita tengok dulu nanti macam mana. Yang penting kita main kita punya game. Betul, Lily. Kat sini ada sedikit persoalan nanti. Jika kedua pemain ini dirantai, antaran kena block, kat mana pemain lain nak scoring. Kalau dalam list Ramadan saja, pemain lokal yang Lily tanya, siapa yang pemain lokal nak pergi skor? Yes. So dia. Plus mungkin ada sedikit faktor Safawi jika diturunkan dengan lebih masa. Arif Aiman saya tak nampak ada di peluang. Nazmi 2 kali shot depan gol, very good shot. Siapa lagi? Lendro 2 perlawanan tak nampak shooting for the goal, attack for the goal, kurang, but more to play. Nampaknya memang ada kekurangan, Lily. Ada kekurangan sikit for dia sampai attacking jika dua pemain ini tak menjayakan gol. So hopefully esok ada jaringan daripada local players selain Ramadan yang dah pernah gol untuk perlawanan pertama. Okey, baik. Abang Mawi, sebenarnya kita nak bersama dengan wartawan di lokasi. Kal Nunis. Kal Nunis? Hello. Yes, Lily. Hai, Abang Mawi. How are you there? Semua sihat, Alhamdulillah. Okey, sidang media semua okey? Berjalan lancar. Alhamdulillah okey. Okey, puasa tak tu? Puasa. Okey. Berani tanya ya. Berani tanya. Okey, Kal. Selesai dah sidang media. First of all, mungkin ada update lain yang Kal nak kongsikan dengan Lily, Abang Mawi dan juga penonton di rumah. Okey, baik. Berdasarkan daripada sidang media sebentar tadi, secara peribadi kita datang hadir dengan beberapa soalan yang menjerumus kepada kebarangkalian pada perlawanan pada hari esok. Memandangkan dalam kempen ACL ini seperti musim-musim yang terdahulu, pasukan yang bertanding dalam peringkat kumpulan Johor Darul Takzim dalam kumpulan I misalnya akan beraksi 6 perlawanan pada setiap 3 hari, 2 hari rehat. Atas faktor itu, Johor Darul Takzim telah pun membariskan 11 kesebelasan yang sama kecuali pada perlawanan yang kedua dengan kemasukan Nazmi Faiz dan juga Afiq Fazil. Pertukaran itu sahaja berbanding daripada perlawanan yang pertama. Untuk kempen ACL sudah umum mengetahui 4 sahaja pemain import yang dibenarkan untuk beraksi, dan atas faktor itu saya tidak nampak Bergson dan juga Forestieri akan dipisahkan, akan terus menjadi watak utama. Akan tetapi kebarangkalian semakin menebal apabila saya menajukan soalan kepada Benjamin Mora, kebarangkalian Mauricio, pertahanan JDT 2 yang beraksi buat pertama kalinya musim ini dalam kancah Piala FA, kemenangan 10-0 ke atas BRMFC. Kalau kita lihat, JDT membariskan pemain simpanan dalam aksi itu kecuali Mauricio. Barangkali seperti yang Abang Mawi cakap sebentar tadi ketika sidang langsung, JDT pun dah pernah membuat satu analisa membabitkan perlawanan yang diorang rasa diorang akan menggunakan Mauricio untuk perlawanan seperti ini. Apatah lagi adanya kehadiran Leandro Damião, penyerang Brazil pada tahun 2011 hingga 2013 yang nyata akan meroncakkan pertahanan terakhir Johor Darul Takzim. Pada ketika pemain ini sudah pun beraksi untuk 10 ataupun 11 kejohanan yang berbeza di Asia, di Piala Dunia, di
Olimpik dan juga di South America. Itu sedikit pendekatan kebarangkalian bahawa Leandro Velasquez, kebarangkalian untuk direhatkan tu ada apabila pertahanan Shelori dan juga Mauricio kemungkinan akan digandingkan pada perlawanan pada hari esok. Alright, itu kesebelasan utama yang mungkin akan bertukar pada hari esok. Sebelum saya teruskan dengan soalan saya, mungkin Abang Mawi ada apa-apa persoalan yang nak ditujukan kepada Kal? Kal, mungkin cara tadi kita tengok Coach Kawasaki menjawab dengan soalan yang begitu mudah je kan. So, kenapa Kal? Adakah benda ni dianggap dengan lawan JDT ni tak memberi cabaran kepada dia? Okey, kalau kita tengok pasukan-pasukan elit Asia ni kan, diorang hadir dengan ego yang tersendiri. Diorang ni kadang-kadang orang cakap good winner dan juga good loser. Tapi sebelum perlawanan itu berlangsung, mereka akan hadir dengan perang psikologi yang tersendiri dan juga diorang punya ego yang tersendiri. Diorang merupakan pasukan yang antara dominasi di Liga Jepun. 4 kejuaraan Liga dalam 5 tahun terakhir. Itu sudah cukup untuk menggambarkan bahawa mereka ni hadir dengan bukan calang-calang, bukan biasa-biasa. Diorang hadir dengan satu misi untuk layak ke peringkat seterusnya. Apatah lagi, pada musim lalu mereka merekodkan kemenangan sempurna 6-0-0. 6 kemenangan, 27 gol dan dibolosi hanya 3 gol. Itu sudah cukup untuk menjelaskan bahawa mereka hadir dengan status yang tersendiri. Akan tetapi jika perlawanan tidak memihak kepada mereka, saya tidak merasakan diorang akan begitu angkuh dan sebagainya. Untuk menjawab persoalan Abang Mawi, mereka memang hadir sebegitu. Mereka memang sudah meramalkan mereka akan berlawan dengan Johor Darul Ta'zim untuk perlawanan ketiga dan keempat, back to back game, 6 mata. Dan pada perlawanan yang terakhir, bukan saja merehatkan 10 pemain utama yang beraksi pada perlawanan yang pertama, mereka menjaringkan hampir kesemua jaringan kecuali Chan Atis Songkrasin, gol yang ke-7, menerusi set piece. Seolah-olah mereka pusing kok mana pun diorang boleh beat Guangzhou tu. Akan tetapi diorang mungkin nak menajamkan lagi aset set piece. Kebanyakannya gol pertama Kurumaya contohnya, dua jaringan menerusi set piece. Beliau merupakan satu defender dan ini sudah menunjukkan bahawa serangan bertali arus bukan saja daripada open play, akan tetapi daripada set piece juga harus diwaspadakan oleh anak buah Benjamin Mora. Okay, what a hujah lah Kal. Okay, tadi I dah tanya dekat Abang Mawi tau, dia kata 50-50 untuk perlawanan esok. Quick one Kal, prediction untuk perlawanan esok. Before we let you go. Alang-alang kita kat sini, Johor Darul Ta'zim menang 2-1. 2-1. Okay, thank you so much Kal. Kita tengok tekaan Kal kena ke tak. Alright, bye Kal. Thank you. Alright, Abang Mawi, kita dah dengar pun from both team, Kawasaki, Frontale dan juga JDT dengan kata permasalahan ataupun kelebihan yang mereka ada. Mungkin apa yang kita boleh rangkumkan daripada apa yang kita terima tadi, Abang Mawi? Okey, mungkin corak besok perlawanan kedua-dua pasukan berbeza dan saya anggap siapa ada kelebihan tu selalunya lah kita akan lihat pada 0 ke 15 minit siapa go for the goal first. Okay. Mungkin itu pada pandangan saya dan saya jangkakan besok bukan saja perang taktikal seperti kalau bagi tahu psikologi tetapi kedua-dua jurulatih kedua-dua pasukan ini ada cara tersendiri dan jangkaan memang amalan saya ketika ini memang agak sukar untuk JDT. Mungkin 50-50% perlawanan ni. Alright, 50-50. Kal cakap 2-1 JDT menang. Lily cakap mungkin draw satu sama. Kita tengok macam mana. Kita tengok macam mana. Okey. Yang tertanya-tanya sebenarnya kita dah borak panjang ni bila perlawanan yang akan berlangsung. Esok perancangan pada pukul 9.30 malam, sepak mula pukul 10. Anda akan bersama dengan Ben dan tetamu-tetamu khasnya Kish, Syarum Kalam dan juga Abang Mawi sendiri dengan kompetitor perlawanan Izwan Maknor dan juga Stanley Bernard. Alright, Abang Mawi, thank you so much teman Lily throughout the show today. 1 jam kita berbicara mengenai perlawanan yang akan berlangsung esok. Have fun esok. Abang Mawi akan bersama dengan Ben dan rakan-rakan. Thank you so much, Abang Mawi. Thank you, Lily. Thank you kepada anda semua. Jangan ke mana-mana. Teruskan menyaksikan Astro Arena sebab sekejap lagi kita ada satu lagi temu janji iaitu NADI World pada pukul 3 petang. Dengan itu, saya Lily Hamzah. Salam hormat.